Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada yang baru dalam channel saya, minta tolong subscribe dan tekan butang loceng untuk dapat info-info cara repair kereta ke, pasal kereta ke dan lain-lain. Okey geng, hari ni saya nak kongsi cara macam mana nak tukar Salespeed Alfa Romeo 159 GTS. Kita tengok video ini. Sebelum tu, tolong tekan subscribe dan butang loceng. Terima kasih. Sekarang ni kita nak check, nak tunjuk kereta ni masalah dia gearbox. Gearbox dia naik sensor. Sensor gearbox naik. Alfa Romeo 159. Bila kita start kan, nanti jap, sekarang dia gear N. Masuk, have engine check. Alfa Romeo 159. Nampak, have gear check. Alfa Romeo 159. Sekarang ni kita nak check apa masalah dia. Okey. Kita tengok apa dia punya masalah. Okey, bila kita dah check komputer, dia naik P0825. Ini bermakna dia punya sales speed. So kita akan tukar dia punya sales speed. Kalau hampa nak tahu, inilah kereta dia. Hampanya nak cakap KL dengan aku. Ni Alfa Romeo 159, problem sales speed. Tak tahulah kat mana, dekat dia punya solenoid ke, dekat gearbox punya ECU tu, dalam dia ada solenoid, ada 4 biji, ataupun dia punya clutch pump, antara dua tu. So mula kita kena buka dia punya bateri dulu. Macam biasalah, buka bateri yang perempuan belum boleh buka. Tak apa, kita buka bateri dia. Buka bateri, okey. Okay, lepas tu kita kena buka bracket bateri ni. Sebelum tu kita buka dulu ECU punya soket. Dia ada soket dia, dekat soket dia warna kuning tu, tolak dulu baru boleh tarik dia punya lock, dia punya locking tu. Yang sebelah sana pun sama. Tarik locking dia macam tu. Okey, boleh buka. Tapi jangan bagi masuk air. Lepas tu bawa keluar benda plastik ni. Pelapis bateri ni kita bawa keluar. Dalam tu ada 3 batang skru saiz, kepala dia saiz 14. So pakai je spanner T. Lepas tu buka. Okey. Okey, mana yang belum klik subscribe dengan butang loceng tu, klik sekarang. Terima kasih. Okey, buka dulu. Spanner pakai spanner 14. Buka dulu cover bateri ni. Okey, bila dah buka, kita tarik je kat atas. Kita tarik je, simpan tepi lah. Kan. Okey, lepas tu kita buka hose air ni. Nampak tak yang tepi, yang krom, warna krom tu? Yang tu dia punya coolant. Okey, buka. Buka dua-dua sekali sebab kita nak bawa keluar benda tu. Supaya tak ada benda yang sangkut lah. Nanti di kelas dia, kalau kita tak buka benda tu, nanti dia punya kelas tu boleh sangkut. So tak boleh nak keluar. So sekarang kita buka yang tu dulu. Mula-mula dia ada pakai screwdriver je. And then dekat dia punya coolant tu, dia pakai 3 skru lah. Skru, ingat lah, skru dia skru bintang. Boleh beli lain key yang bintang ni. Sebelum tu jangan lupa buka soket. Dekat clutch pump tu ada soket, kita buka dulu. Takut nanti kita keluarkan coolant tu, tertarik wire tu terputus ke apa kan. Buka dulu, apa-apa buka dulu. Kita congkir je, kita boleh buka. Setelah
selesai buka coolant, kita bawa lah keluar. Okey. Inilah masanya kita nak buka Salespeed tu menggunakan spana 10 yang bunga yang bunga macam ni. Spana 10 bunga. Okey, boleh buka sekarang. Nampak tak yang saya gentel kat bawah tu? Kat bawah tu ada satu pipe yang sambung kepada Salespeed tu. Yang tu kita kena buka pakai spana 12. Bila dah buka tu, baru kita boleh tarik Salespeed ni keluar. Okey, inilah yang saya beli yang terpakai yang second hand. Saya tak beli yang baru, beli yang terpakai. Nak beli baru tak mampu, kita beli yang terpakai. So apa yang tak ngam tu kita tukar, kita kawinkan ke. Sekarang proses pasang semula. Apa yang kita buka tadi kita pasang sampai ke malam kan. Nampak? Sebenarnya sampai malam, sampai esok sebab first time buka. Saya pun pertama kali buka. Okey, boleh tengok. Saya harap pengguna 159 Alfa Romeo 159 di luar sana dapat dah sedikit info yang tak seberapa ni yang saya kongsikan. Diharap anda semua berjaya. Okey, jangan lupa letak minyak Minyak itu tempat dia minyak brake .4 tau. Jangan pandai-pandai nak letak minyak .3 ke, minyak gearbox ke. Memang kena letak minyak brake. Minyak brake dia warna putih .4 dekat situ. Dekat situ kita letak minyak brake .4. Saya ulang, .4. Tu botol dia. Tak banyak pun pakai, sikit je pakai. Ninja. Tu dia. Breakfruit .4. Okey, kat situ tempat dia. Jangan pandai-pandai letak minyak lain. Jadi apa-apa saya tak tanggung. Tanggung sendiri. Okey, lepas dah siap pasang, ketatkanlah skru. Apa-apa yang pandai buka, pandailah pasang balik. Okey. Ini boleh dikatakan dah nak siap proses pemasangan semula. Okey. Okey, diingatkan pastikan pasang ketat-ketat sebab takut ada leaking. Lagi satu masalah lagi. So pastikan betul-betul ketat. Ketat-ketatnya. Okey. Jangan sampai patah pula skru tu. Agak-agak le. Pastikan semua soket-soket yang kita cabut tadi dipasang semula. Ingat jangan lupa. Okey, tu pin untuk pasang kat pipe yang masuk minyak. Minyak daripada Salespeed ni ke gearbox. Tu ada pipe kat situ. Saya nak tunjuk. Ruang dia terlampau kecil sangat. So yang ada Alfa Romeo ni boleh tengok
bolehlah jadi apa ni, penunjuk. Tak dapat 100% dapat sikit-sikit bolehlah. Pasang pipe apa semua. Lepas tu dah siap semua, pasang bateri.
Alhamdulillah, dah siap pasang. Lepas tu kita akan start kereta ni. So apa akan jadi? Confirm sama juga keputusan dia. Tak boleh buat apa, takkan boleh masuk gear punya, sebab kita kena masuk komputer. Lepas kita dah pasang, kita kena calibrate dulu gearbox ni. Nak tahu macam mana cara calibrate tu? Okay, like and subscribe video ni, and then tunggu next episode. Kita akan tunjukkan cara calibrate Alfa Romeo 159 2.2 GTL Salespeed. Terima kasih kepada anda kerana anda sudi menonton video saya. Share lah ramai-ramai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada anda. Terima kasih.